Assalamualaikum. Hari ini cikgu akan tunjuk macam mana nak join Tinkercad melalui link yang cikgu bagi. Dengan link yang cikgu bagi, dia akan keluar paparan begini. Cikgu nak kamu tekan Google. Lepas tu masukkan akaun Gmail yang kamu ada. Kamu boleh guna akaun MOE ataupun akaun personal kamu. Contohnya cikgu guna akaun personal cikgu. Kalau dia minta verify, pilih verify. Seelok-eloknya kamu guna akaun MOE kamu lah. Masing-masing dah ada akaun MOE sendiri kan. So dia akan buka begini. Kamu punya mungkin kosong lagi. So apa yang kamu nak buat, kamu pergi ke your classes. Pilih 2 Razi, 22, 23. Dekat sini kamu akan nampak cikgu ada create satu assignment, satu aktiviti, iaitu cenderahati buat cikgu. Klik di situ. Kemudian boleh mula tekan create new design. Pilih 3D design. Di sini kamu nampak kamu boleh pilih pelbagai bentuk geometri untuk menghasilkan satu cenderahati buat cikgu kesayangan kamu. Kamu boleh tukar kat sini. Cikgu. Itu tajuk dia dan kamu boleh pilih lah. Contohnya cikgu pilih, cikgu nak buat tu. Lepas tu boleh adjust. Silalah guna juga ukuran yang sesuai. Kamu rasa nak guna macam ni, cikgu boleh tukar. Tukarlah jadi 70 contohnya. Lepas tu nak letak apa? Nak letak perkataan. Katakan kamu nak letak perkataan, boleh guna teks. Tukarlah nama teks ni. Nak tukar nama teks, pilih ni. Yang ni boleh adjust dia punya apa ni, cara. Cikgu tukar ke sini. Boleh pilih. Dia tukarlah perkataan yang kamu nak. Contohnya, terima kasih cikgu. Boleh juga pilih warna. Nak tukar warna apa yang kamu rasa sesuai.
Lepas tu gerakkanlah dia supaya dia boleh sekejap, cikgu nak ni dulu. Tutupkan dia, boleh kecilkan dia. Kecilkan dia ikut kesesuaian. Nak adjust size, boleh adjust size. Lepas tu boleh letak yang merah ni lah, papan yang bawah ni cikgu adjust supaya dia besar sikit. Okay, lepas tu mungkin cikgu nak ubah. Sekejap, cikgu tarik. Okay. Cikgu boleh juga nak sengitkan dia sikit. Okay, cikgu nak tambah apa-apa yang sesuai ke. Kamu boleh tambah pelbagai bentuk dekat sini. Pelbagai bentuk, sangat banyak bentuk. Okay, ada elektronik, hardware, structure, vehicle, creatures, karakter. Yang mana yang bersesuaian, yang rasa kamu nak buat untuk sebagai hadiah cikgu kamu. Yang aiskrim. Tak sini ke. Kamu boleh adjust juga. Ni aiskrim dia keluar macam ni. Kalau rasa nak tinggikan dia, boleh juga tinggikan dia. Tekan yang ni, arrow atas ni. Bawa ke atas. Okay. Cuba. Cikgu nak kamu cuba buat untuk kelas hari ni.